Alhamdulillah nahmaluhu wa nasta'inuhu wa nasta'hiduhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla wa may yudlil fala hadiyalah ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharikalah wa ashhadu anna muhammadan 'abduhu wa rasuluh itu baca doa sama-sama zikir -sama pagi kita Allahumma inna نسالك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم بك اصبحنا وبك امسينا وبك نحيا وبك نموت واليك النشور Yang saya hormati Bu Suha, Tuan Haji Jamaluddin Pengurusi Masjid Muntatakim Serta Jotan Kuasa Lagi yang saya hormati Tuan-tuan Imam Tuan-tuan Bilal Tuan-tuan Guru Ustaz-ustaz Ustazah-ustazah Hadirin, hadirat yang dikasih sekalian Alhamdulillah Kita bersyukur kepada Allah SWT Pada pagi ini dapat lagi kita bertemu Menyambung Tadabur kita menerusi surah As-Sajadah Minggu lepas kita dah masuk ayat yang ke-15 InsyaAllah kita sambung lagi perbincangan berkaitan ayat yang ke-15 dan ayat yang ke-16 Iaitu pada muka surat 416 Baik, kita sudah melalui separuh daripada surat sajadah Separuh yang pertama kalau kita renung kembali Allah menceritakan kepada kita tentang sifat manusia yang mengingkari ayat-ayat Allah. Pada ayat pertama lagi Allah ceritakan tentang pada ayat yang pertama itu ayat terawal, ayat kedua, ayat ketiga Allah ceritakan bahawa al-Quran ini diturunkan daripada Rabbul Alamin. Tuhan yang mencipta dan memerintah bagi seluruh alam ini. Dia menurunkan al-Quran ini gunanya untuk apa dia? untuk memberi petunjuk penjelasan kepada manusia di antara yang hak dan yang batil untuk membebaskan manusia daripada hidupnya penuh dengan kegelapan kepada hidup yang terang benderang itulah al-Quran tetapi ada segelintir manusia ada sekumpulan manusia yang dia tidak menerima al-Quran dalam kehidupan ini bahkan mereka membantahnya mereka menyatakan Quran ini diada-adakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu ayat yang ketiga itulah kita baca dahulu. Kemudian apabila diceritakan kepada mereka tentang kebesaran Allah pada ayat keempat, kelima, keenam, ketujuh, kelapan, kesembilan tidak memberi kesan kepada jiwa mereka langsung. Bahkan apabila diceritakan bahawa nanti mereka akan dibangkitkan untuk bertemu dengan Allah. Mereka kata, apakah nanti kita akan di, hidupkan setelah badan kita hancur dimakan tanah itu ayat yang ke-10. Maksudnya setiap kali mereka mendengar ayat Quran mereka membantah. Mendengar ayat Quran mereka tidak peduli ke ayat Quran. Mereka seperti orang yang ada telinga tetapi tidak boleh mendengar dalam surah lain kita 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 bacakan. Berbeza dengan satu lagi yang Allah sebutkan sebagai orang yang mereka itu beriman. Ah itu ayat yang ke-15 ni. Orang yang beriman Allah kata pada dia... ...innama sesungguhnya tidak lain. Ayat ke-15 kan? Berbeza tadi dengan orang yang ingkar tu... ...dengar bantah. Dengar tak peduli. Tutup telinganya. Buat bising. Tapi bagi orang yang beriman... ...orang yang percaya dengan penuh yakin... ...kepada Tuhannya dan hari pembalasan... ...Allah kata tak dapat tidak. Innama tu terjemah dia macam mana? Sesungguhnya tak dapat tidak. Sesungguhnya tidak lain sesungguhnya ia beriman itu hanyalah begitu terjemahan innama jadi orang yang beriman terhadap ayat-ayat kami siapa dia apa bukti kita beriman kepada ayat-ayat Allah ialah orang-orang yang iza zukiru apabila ia diberi peringatan demi peringatan zukiru tu peringatan tu diberikan berulang-ulang kharu sujadan menyungkur sujud dia wasabbahu bihamdi rabbihim dan mereka mensucikan tuhan mereka dalam keadaan mereka memuji tuhannya tuhan mereka wahum la yastakbirun dalam keadaan mereka tidak mereka menyombongkan diri apa yang kita bincangkan dahulu pada ayat ke-15 ini apa nabi ajarkan kepada kita Apabila kita baca ayat yang ke-15 daripada surah As-Sajdah sebentar tadi dalam solat apa yang kita lakukan kita terus sujud Seolah-olah Bila dengar tentang ayat sujud Kita sujud Maksudnya apa dia? Apabila dengar perintah Atau mendengar arahan Allah Terus lakukan Dengan sujud Kita buat apa? Kita sujud Tapi tadi orang-orang yang Pemulaan surah sajadah ini Bila dengar ayat-ayat Allah Mereka buat apa? Mereka tidak mempedulikannya jadi itulah latihan yang Nabi tunjukkan kepada kita sebagai praktikal kepada Al-Quran ini apa dia. Dengan perintah, buat. Kalau kita kata dengar ayat sujud, Nabi ajar. Kita sujud. Ayat sujud kan? Kita sujud. Jadi kalau ayat-ayat yang lain macam mana? Kalau dengar ayat tentang Allah suruh kita menjauhi riba Apa kena buat? Jauhi riba Sebab kesan riba tu sangat besar Ia mengisytihar perang Dengan siapa? Kalau orang yang ambil riba Dia berperang dengan siapa? Allah dan Rasul Di akhirat nanti dibangkitkan seperti orang yang Kena sampuk Dek setan macam orang gila bangun dia. Itu ha, tahu dah tu orang-orang yang ambil riba. Kalau kita baca lain, Allah suruh perintah kita untuk infak fi sabilillah. Apa kita buat? Dalam Quran Allah kata apa dia? Bacalah Al-Quran. Warad tilil Quran al-tartila. Allah kata Al-Quran ini contohnya dalam surah 12 kita ambil. Ayat yang kedua muka surat 235. muka surat 235 surah 12 ayat 2. Allah sebut di situ inna anzalnahu qur'anan arabiyan la'allakum taqilun apa maksud ayat ni sesungguhnya kami telah turunkan al-Quran itu dalam bahasa apa bahasa Arab sebuah bacaan dalam bahasa Arab untuk apa Allah turunkan al-Quran dalam bahasa Arab supaya kita ni berakal supaya kita ni ada akal jadi bila kita baca ayat ini Apa tindakan kita Allah kata Quran dalam bahasa Arab Apa dia Kalau kita kata baca jumpa surah ayat sajadah Kita sujud Baca ayat Allah kata Quran dalam bahasa Arab Apa kita buat Macam mana ha, Kita belajar Belajar apa Sebab Quran bahasa Arab Belajar bahasa Arab Tapi kalau kita tengok dalam kehidupan kita Daripada kecil belajar bahasa apa dulu? Tapi dalam Quran bukan tak boleh belajar bahasa Inggeris, belajarlah. Bahasa kan. Tapi Quran sebut bahasa Arab dulu untuk apa dia? Untuk kita berakal. Adakah kita melaksanakannya? Jadi itulah dia surah sajadah setiap bagi kita baca tu. Allah nak suruh kita apa dia taat. Setiap bukan setiap bagi setiap Jumaat kita baca kan. Jumpa ayat ayat tilawah kita buat apa? Sujud. Jadi selama ni kita jumpa ayat yang ni Ayat tentang Quran bahasa Arab Apa kita buat? Saya tak buat apa-apa Sama tak macam orang-orang yang ingkar kepada Allah Itu pengajaran dia Kalau kita baca pula dalam surah 3 contohnya 3 ayat 79 Surah 3 ayat 79 Muka surat 60 Surah 3 ayat 79 Surah 3 ayat 79 surat 60 surat 3 ayat 79 jumpa cuba cari, dia dekat nak ujung sikit Allah kata, walakin kunu, cari yang tu, Pak tu nak baca surat 3 ayat 79 Muka surat 60 Muka surat 60 Jumpa tak? Walakin kunu rabbaniin Jumpa tak yang tu? Cari part yang tu kita nak baca Cuba perhatikan eh Masing-masing kan pakai Quran perkata majoritinya Jadi tengok terus terjemahan dia Senang Lepas tu compare lah dekat mafum yang tepi tu Jadi Allah kata Walakin dan akan tetapi Kunu jadilah kamu rabbaniin golongan robbani golongan yang kenal robnya siapa bima kuntum dengan apa yang ataupun disebabkan macam Di mana golongan robbani ni kita punya tema ma'al hijrah 2 tahun dah kan apa dia tapi ada perkataan robbani tu umat robbani ke apa lupa saya tema dia jadi ini dalil robbani jadi macam mana sifat orang robbani kun bima kuntum tuallimunal kitab sebabkan apa yang kamu ini sentiasa mengajarkan Alkitab wa bima kuntum tadrusun dan kamu sentiasa mempelajarinya. Jadi bila kita belajar Al-Quran, kita baca ayat ini, apa tugas kita nak buat? Bila kita maksudnya beriman dengan ayat ini. Mengajar Mengajar kena buat tak mengajar? Mengajar Al-Quran kena buat tak? Sebab kita baca ayat ni kan sifat orang beriman dari surah 32 ayat 15 ni. Apabila diingatkan kepada mereka tentang ayat Allah, mereka menyungkur sujud kan. Mereka taat kepada Allah. Bila baca ayat ni, Allah suruh jadi apa dia? Orang yang mengajarkan Al-Quran dan mempelajarinya sentiasa dalam kehidupan. Belajar sentiasa tak belajar? Ha, selalu kita buat. Tapi yang mengajar macam mana? Perlu kita fikirkan juga. Nak mengajar siapa, cucu kita ada, keluarga kita ada. Itu tanda kalau apa dia? Kita beriman. Itu ayat 32, surah 32 ayat 15 yang kita baca setiap pagi Jumaat tu. Takut jadi macam apa kalau kita tak mengajar Quran? Tengok surah 3 juga. Ayat yang ke 187. Surah 3 juga 187. 187 muka surat 75. 187 muka surat 75 Dah jumpa? Tengok Allah kata di situ. Wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitab la tubayyinunahu lin-nas wa la taktumunahu fanabadhuhu wara'a dhuhurihim washtaraw bihi thamanan qalila fabi sama yashtarun dan ingatlah ketika Allah mengambil janji yang teguh daripada orang-orang yang diberikan alkitab walaupun ayat ini cerita tentang ahli kitab tetapi al ibrah bi umumil lafzi pengajaran itu dikutip disebabkan lafaz yang umum bila baca tentang ahli kitab pengajaran dia untuk siapa untuk kita yang dapat kitab ni juga Al-Quran Saya bukan ahli kitab, saya umat Nabi Muhammad Ya, tapi pengajaran dia untuk siapa? Umat Nabi Muhammad lah Jadi kita kan orang-orang yang diberikan kitab juga Apa dia yang kita kena buat Bila kita dapat kitab Hendaklah kita ini menjelaskan kepada manusia Tentang Al-Quran ini jadi contohnya kelas kita pagi Jumaat, kelas Tadabur Surah Sajadah sekarang ni. Kita belajar tujuan dia apa dia Allah kata dekat sini, jelaskan pula kepada yang lain. Kita balik, pasangan kita di rumah tu yang sedang menyiapkan sarapan itu. Mungkin waktu duha kita makan dengan dia, kita cerita kembali apa tanggungjawab kita. Setelah kita membaca terjemahan, bukan apa yang saya beritahu. Setelah apa yang kita belajar sama-sama. Bukan ustaz kata, ustaz kata selalu begitulah kan. Ini Quran sendiri, saya pagi tadi sendiri kita dengar penjelasan tentang ayat Quran. Oh rupanya kena begini, begini. Tetapi Allah Taala kata apa? Wala taktumunah, jangan kamu sembunyikan. Balik tutup mulut, tak cakap apa-apa. Ataupun keluar daripada rumah, tengok jiran sedang siram pokok. Balik rumah, dia siram kereta pula, masuk kereta. Tak ada pun kita pesan apa-apa dekat dia. Ha, itu tu apa dia maksudnya menyembunyikan tak? Menyembunyikan. Jadi Allah kata fana bazuhu, mereka mencampakkan je wara'ahu zuhurhim. Janji mereka itu ke belakang. Jadi tak ada apa-apa pun mereka tak buat. Jadi sama tak dengar ayat yang ke-15 tak samalah begitu innama yu'minu Kita tengok balik surah 32 ayat 15 tadi. Innama yu'minu biayatina allazina idza dhukiru biha kharru sujjadan. Jadi jelas tak masuk ayat ke-15 tu? Apa maksud ayat ke-15? Allah nak bagi tahu apa dia bila kita dengar ayat Allah, apa kena buat? Sami'na wa ta'na. Dan salah satu cara untuk boleh mendengar dan taat ini mesti kita dapat memahaminya, betul tak? Kalau tidak waktu imam baca pun kita tak faham apa dia baca, jadi lepas tu tak ada tindakan apa-apa. Setiap arahan mesti disusuli dengan apa? Tindak tanduknya. Sebab itulah kita kata orang yang beriman itu ialah orang yang boleh disebut nama Allah ataupun diberikan peringatan kepada mereka mereka menyungkur sujud tanda mereka taat kepada Allah Nabi terus zahirkan dengan apa bila kita jumpa ayat-ayat yang ada tanda sajadah ini terus kita sujud ha, begitulah dengan ayat-ayat Quran yang lain kalau jumpa ayat perintah membaca Quran mengajar Quran kita buat perintah infak kita buat baik wasabbahu bihamdi rabbihim dan mereka bertasbih Tasbih ni apa maksud tasbih? Ah maksud tasbih dia bermaksud sabbaha. Selalu dengan tasbih daripada perkataan sabbaha. Sabbaha yusabbihu. Mudorek dia depada Yusabihu lailat kata nama tasbih tasbihan ni masdar dia tasbih kita kata tasbih apa tasbih kita kata subhanallah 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 betul kan tasbih ni ataupun subaha cuba dengan sebut, sebut dengan saya dulu subaha Yusabihu tasbihan ini namanya tasrif Namanya apa? Tasrif tu maksudnya uh, perubahan kata mengikut dia punya bentuk. Uh, Sabbahani fi'il madi, yusabbihu ni mudhari' dia. Tasbihan ni masdar dia kalau kita belajar ilmu sharaf kita akan jumpa ni. Kita mesti belajar hal ni. Bahasa Arab perkataan asalnya mesti terdiri daripada tiga huruf. Ru'u' dia berapa huruf? Tiga. Kalau sabbahani sebenarnya dah jadi berapa huruf dah? Empat sebab ba ni ada sabdu maksudnya ada dua huruf ba. So sabbaha ni asalnya ialah sabaha. Sabaha tanpa ba. Ini yang asal. Kalau cari dalam kamus kena cari yang ini. Sin ba ha. Lepas tu baru kita akan tengok dalam kamus yang ada sabdu pula. So dia akan berada di bawah sin ba ha. Amos sabaha Tengok dalam surah Surah Yasin surah 36 ayat yang ke-40 Surah Yasin ayat yang ke empat puluh Surah tiga puluh enam Ayat ke empat puluh Jumpa tak? Muka surat empat ratus empat puluh dua Empat ratus empat puluh dua la syamsu yang laha jumpa yang tu ayat yang ke 40 muka surat 442 la syamsu yang laha an tudrikal qamar wal lailu sabiqun nahar ini Allah cerita tentang matahari bulan yang Allah ciptakan itu tidak mungkin bagi matahari mengejar bulan dan malam pun tidak dapat mendahului siang jadi Allah cipta dah mereka itu berada di atas paksi masing-masing Kemudian Allah kata apa dia? Wa kullun. Ha, ini yang penting ni. Wa kullun dan masing-masing iaitu matahari dan juga bulan fi falakin pada falak mereka. Falak tu apa dia? Garis peredaran mereka tu, orbit mereka yasbahuna. Yasbahuna tu tengok eh, yasbahuna tu ada huruf sin tak? Huruf ba, huruf ha. Ya yang dekat depan itu tu tambahan. Itu namanya huruf mudara'ah Huruf mudara'ah Lepas tu belakang tu waunun tu nak tunjukkan dia banyak Jadi Yasbahuna dia terjemah apa di situ? Apa dia terjemah Yasbahuna? Mereka apa? Beredah Beredah Macam mana bulan beredar, bumi beredar, matahari beredar, pernah tak berhenti? Beredar tu dia bergerak, tu beredar kan? Jadi kalau orang berenang, berenang juga disebut sebagai sabaha yasbahu, berenang. Sebab apa? Berenang macam mana berenang? Daripada satu hujung pergi berenang, gerak sampai hujung satu. Lepas tu dia buat apa? Dia patah balik. Itu berenang. Terapung-apung berenang. Sebab tu malaikat yang malaikat kan tugas dia turun naik turun naik, tengok surah An-Nazi'at surah 79 muka surat 583 muka surat 583 ayat yang ketiga 583 ayat yang ketiga eh surah 79 ayat ketiga Jumpa tak? Apa ayat tu berbunyi? Ha, wasabihati sabhan ada tak huruf sin ba dengan ha kat situ? Ada tak? Ha, ada kan? Apa maksud dia terjemah situ? Dan malaikat yang apa? Turun naik, turun naik. Ha, kalau macam malaikat, beredar dia macam mana? Kan dalam surah Al-Muq, kita dah, surah As-Sajarah dah belajar tak? Allah menguruskan, mentadbir alam ini daripada langit ke bumi, bumi ke langit. Jadi Allah hantar malaikat daripada langit tu turun membawa urusan Allah dan daripada bumi nanti dihantar la turun balik kepada Allah dalam masa lima, seribu tahun perkiraan kita. Jadi turun naik turun naik tu disebut sebagai apa? Tu sabaha yasbahu. Yang mana huruf sin ba dengan ha ini ialah kata dasar ataupun root word lah kepada perkataan tas tasbih tapi beza dia apa dia? Beza dia di sini ejaan asal tasbih dengan ejaan ada sabdu di sini. Ya ini tak ada sabdu. Tapi ruwet dia sama. Yang ada sabdu ini dia menunjukkan berulang-ulang. Perbuatan itu dilakukan berulang-ulang. Perbuatan itu dilakukan apa dia? Ber, berulang-ulang. Sabaha tadi maksud dia apa tuan-tuan? Sabaha ke Yasbahu ke dalam surah ni Sabahan Bereda Ataupun apa lagi bereda Kalau bergerak Jadi kalau sabaha Dia tambah yang ni Maksudnya apa dia? Bereda ataupun bergerak-gerak Tetapi secara ha, Dia faham dia begitu Itu dalam ilmu soraf namanya Kena terang sikit supaya kita nak jelaskan surah 32 ayat e 15 ni Jadi sabbaha dari segi bahasa terjemahan dia apa dia Beredar ataupun bergerak tetapi secara apa Berulang-ulang banyak kali Ditaksir banyak Ataupun banyak Dengan tanda apa dengan tanda sab Sabdu kita tak perlu bincang banyak panjang sangat ke apa just kita nak bagi nampak aje. Selanjutnya mungkin boleh kita pelajari dalam ilmu sorof untuk lebih memahaminya. Kalau kita belum belajarlah tak ada masalah pun nanti kita belajar. Ah ha, tu alat tasbihlah. Lepas tu kalau kita buat tasbih, banyak kali kita buat tasbih kan berulang-ulang lidah kita bergerak tak masa buat tasbih. Gerak. Tangan pun siap bergerak lagi. Tapi adakah semata-mata itu saja bergerak tasbih dia bergerak banyak. Hati kita bergerak, lidah kita bergerak. Tetapi kalau hati bergerak, I love you, I love you, I love you, I love you. Contohlah dia cakap kat isteri dia kan. Lepas tu isteri dia kata, jom bang, hari Sabtu ni pergi kedai RM2. Tak mahu Kedai RM2 pun dia tak mau bawa pergi. Jadi tu I love you ke tu? Tak nak, dia tak I love you lah tu. Sebab apa? Tak ditunjukkan. Sebab tu bila kita cakap, dibuktikan. Jadi kalau kita kata subhanallah, subhanallah, maha suci Allah maksud dia.